Batu. Sekarang saya jemput membahas terakhir yang berhormat Stamping. Terima kasih Puan Speaker kerana memberi saya peluang untuk mengambil bahagian dalam perbahasan Bajet 2026. Saya ingin mengucapkan tanya kepada kerajaan atas pembentangan Bajet 2026. Bukan sahaja kita dapat mencapai 3.8% defisit fiskal untuk tahun ini dan 3.5% defisit fiskal untuk tahun depan tetapi juga mencatatkan pertumbuhan KDNK negara pada tahap 4.4% untuk separuh tahun, tahun pertama tahun 2025. Dalam walaupun suasana ekonomi antarabangsa yang begitu mencabar tanya juga kepada kerajaan kerana dalam tempoh dua tahun kita berjaya memperolehi balik wang sejumlah 15.5 bilion yang telah disakau dan dirompak oleh sindiket-sindiket haram dan penjenayah-penjenayah melalui usaha pelbagai agensi penguatkuasa kerajaan. Bolehkah kerajaan memberitahu Dewan ini maklumat terperinci mengenai siapakah sindiket-sindiket dan penjenayah yang berkenaan dan juga amal yang terlibat masing-masing yang telah berjaya diambil balik oleh kerajaan kami juga berharap berharap semoga usaha sebegini boleh diteruskan di masa depan. Isu yang saya ingin bangkitkan adalah uh, selepas uh, itu ada uh, adalah isu scam atas talian yang sering saya bangkit dalam dewan ini. Scam atas um, talian masih merupakan satu masalah yang besar setakat September 2025 kerugian mencecah 1.919 bilion telah dialami oleh rakyat Malaysia akibat daripada scam atas talian angka ini menunjukkan satu trend kenaikan jika kita berbanding dengan kerugian sejumlah 1.58 bilion ringgit Malaysia akibat daripada scam atas talian pada tahun lalu Oleh itu, nampaknya usaha kerajaan menubuhkan National Scam Response Center itu tidak begitu berkesan untuk menangani masalah ini Pada pendapat saya sesungguhnya penipuan itu melakukan pemindaan duit dari satu akaun bank ke akaun bank yang lain duit penipuan itu masih dalam sistem pembankan dan boleh dijejaki, traceable and trackable. Walaupun pelbagai akaun kedai digunakan, tetapi akhirnya skamer itu perlu mengeluarkan cash daripada akaun kedai supaya ia tidak dapat dijejaki. Pengeluar pengeluaran duit itu hanya boleh dilakukan melalui mesin ATM atau melalui counter bank. Kebanyakannya adalah melalui mesin ATM di mana penipu itu memegang kad ATM pemilik akaun kedai. Oleh itu, cadangan saya adalah supaya kerajaan mewajibkan semua bank memperkenalkan sistem tampering reading semasa penggunaan kad ATM untuk mengeluarkan kad cash daripada mesin ATM sesiapa yang direkodkan selalunya mengguna, mengeluarkan cash daripada pelbagai akaun orang lain boleh dikesan dan disiasat sebagai suspek kes penipuan. Isu keduanya adalah mengenai penutupan akaun bank tanpa sebab. Sudah menjadi satu amalan kebiasaan bank-bank di negara ini bahawa sekiranya terdapat sebaran transaksi yang dianggap mencurigakan pihak bank akan mengeluarkan notis kepada pemegang akaun untuk menutup akaun tersebut tanpa memberikan sebaran sebab. Selepas itu, nama pemegang akaun berkenaan akan disenaraikan dalam portal maklumat yang dikongsikan oleh semua institut pembankan di Malaysia. Akibatnya, bank-bank lain yang di mana individu tersebut mempunyai akaun terut akan meminta agar akaun-akaunnya ditutup. Seorang pemegang akaun yang telah diarahkan menutup akaunnya tidak lagi boleh membuka akaun baru di mana-mana bank. Keadaan ini boleh dibarakan sebagai satu bentuk hukum mati dari segi kewangan, a death penalty financially kepada individu tersebut. Pemegang, pemegang akaun langsung tidak dimaklumkan sebab sebenar tindakan tersebut diambil oleh bank-bank. Apabila beliau merayu kepada Bank Negara beliau diarahkan untuk mengurus berurusan dengan bank berkenaan. Namun apabila dirujuk semula kepada bank, pihak bank memaklumkan bahawa mereka berhak menutup akaun mana-mana pelanggan tanpa perlu memberikan alasan. Dalam zaman sekarang, hidup tanpa akaun bank hampir mustahil. Gaji pun tidak dapat dibayar kerana kebanyakan majikan sekarang membayar gaji melalui bank transfer. Tanpa akaun bank, seseorang hilang keupayaan untuk menerima gaji dan menjalankan urusan kewangan secara sah. Akankah kerajaan terus membiarkan bank-bank di negara kita bertindak sewenang-wenangnya tanpa kawalan hingga menindas rakyat biasa? Saya bercadang bahawa kerajaan dan bank negara Malaysia mengeluarkan satu garis panduan direktif kepada semua institusi pembangkang supaya sebelum bank mengarahkan penutupan sesuatu akaun pihak bank sepatutnya terlebih dahulu mengeluarkan notis tunjuk sebab iaitu show cause letter kepada pelanggan yang terlibat untuk memberikan penjelasan mengenai transaksi yang dianggap mencurigakan hanya selepas penjelasan pelanggan yang tidak munasabah diterima atau tiada jawapan diberikan, barulah bank boleh menutup akaun tersebut. Satu kes yang spesifik saya ingin uh, sebutkan dalam, uh, dalam uh, Dewan ini ialah seorang salesman kereta, Encik Chong Yu Hao, U Y U Hao, H A U, yang telah menjadi mangsa kepada amalan bank tersebut sejak Februari 2025 tahun ini dan gaji dan komisen jualannya berbulan-bulan tidak dapat dibayar melalui bank. Rayuan beliau kepada Bank Negara Malaysia dan Kementerian Kewangan pun tidak mendapat maklumat uh, maklum balas atau penyelesai penyelesaian. Saya harap y, uh, YB Men, Menteri Kewangan boleh memberi perhatian segera terhadap kes Encik Chong Yu Hao dan menyelesaikan Masalah ini dengan sewajarnya demi melindungi hak dan keadilan rakyat dan juga ada ramai yang di luar juga mengalami um, tindakan bank seserupanya dan haraplah kerajaan boleh uh, memberikan uh, perhatian ke kepada mereka supaya masalah mereka boleh diselesaikan. Uh, isu uh, sedemikiannya adalah isu LHDN kucing dan pengeluaran lesen berniaga. Sudah lama LHDN Cawangan Kuching yang mengendalikan pengeluaran lesen berniaga itu um, menghadapi masalah yang serius dari segi kapasiti memproses permohonan dan kebelakangan ini urusan pembaharuan lesen berniaga juga semakin sukar. Maka setiap hari sesiapa yang ingin memohon lesen berniaga baru atau memperbaharui lesen perniagaan mereka terpaksa berbaris seawal pukul 6 pagi bagi mendapatkan nombor giliran untuk dilayang oleh pegawai bertugas yang mula kerja pada pukul 8 pagi. Sekiranya seseorang pemohon tiba sekitar jam 7 pagi, nombor giliran untuk hari tersebut lazimnya telah habis. Menyebabkan pemohonan uh, pemohon perlu hadir semula pada hari lain untuk mengemukakan permohonan mereka. Keadaan ini telah banyak menyusahkan rakyat jelata yang ingin berniaga mengikut undang-undang. Akibatnya, akibat kelewatan dan kesukaran mendapatkan giliran, ramai yang terpaksa berniaga tanpa lesen dan atau tanpa memperbaharui lesen perniagaan mereka demi meneruskan mata pencarian. Sehubungan ini, saya ingin mengemukakan pertanyaan kepada Menteri Kewangan, apakah punca sebenar masalah ini yang telah berlarutan begitu lama? Bagaimana kerajaan bercadang untuk mengelesai masalah ini? Kini kita telah berada di zaman digital. Kerajaan harus memperkenalkan sistem pengeruahan lesen berniaga atas talian dan bukan begitu menyusahkan rakyat. Isu seterusnya adalah isu kenaikan premium insurance perubatan secara mendadak. Sejak tahun lalu, premium insurans perubatan telah meningkat dengan mendadak. Walaupun Bank Negara telah meletakkan moratorium yang mengehadkan kenaikan premium tidak melebihi 10% setiap tahun bagi tempoh 3 tahun iaitu dari 2024 ke 2026. Namun, apa yang akan berlaku selepas tahun 2026? Alasan yang diberi oleh syarikat insurans untuk menaikkan premium insurans perubatan adalah sebab kenaikan kos rawatan dan perubatan tanpa uh, tanpa kenaikan tersebut ke uh, syarikat insurans akan menanggung kerugian. Namun demikian, perlu diketekankan bahawa penyiagaan insurans tidak boleh hanya tertumpu kepada insurans perubatan berasingan sahaja. Kebanyakan syarikat insurans besar turut mengendali life insurance, general insurance dan produk kewangan lain yang secara keseluruhannya menjana keuntungan besar setiap tahun. Kalau meneliti laporan kewangan syarikat insurans, hampir kesemuanya beruntung ratusan juta hingga berbilion ringgit. Sebagai bukti, pada tahun 2023, keuntungan bersih AIA Berhad adalah 1.41 bilion ringgit Malaysia. Keuntungan bersih Great Eastern adalah 1.12 bilion ringgit Malaysia keuntungan keuntungan bersih prudential adalah 963 juta. Ah sedangkan keuntungan bersih alliance adalah 319 juta. Bagi tahun saya tak ada angka-angka yang berkenaan bagi tahun 2024 tetapi mengikut laporan yang dibaca di di berita keuntungan mereka dilaporkan untuk 2024 telah bertambah dengan puluhan peratus lagi. Oleh yang demikian, adalah tidak wajar untuk syarikat insurans untuk mempertahankan cadangan kenaikan premium insurans perubatan sedangkan keuntungan besar daripada produk insurans lain tidak diambil kira dalam pertimbangan tersebut. Maka saya menghukum penuh cadangan yang berhormat pucung agar kerajaan membekukan segala kenaikan premium insurance perubatan selepas tahun 2006. Isu terakhir iaitu isu uh, berkenai, uh berkenaan, dengan Kementerian Pelancongan. Tahun depan merupakan tahun melawat Malaysia TMM 2006. Yang merupakan, yang merupakan satu kempen besar-besaran untuk mempromosikan sektor pelancongan negara kita dan dijangka akan menarik 47 juta pelawat asing dan menjana pendapatan sebanyak 329 bilion kepada sektor pelancongan negara kita. Walaupun uh, tahun melawat Malaysia diwawalkan sebagai satu event yang besar untuk negara kita tetapi setelah meneliti buku bajet 2026 saya mendapati bahawa tiada peningkatan peruntukan yang signifikan diberikan kepada Kementerian Pelancongan untuk melaksanakan kempen besar ini. Pada tahun 2025, jumlah peruntukan untuk Kementerian Pelancongan adalah 1.4 bilion. Untuk tahun depan 2026, jumlah peruntukan adalah 1.5 bilion. Hanya tambahan 10% saja. Oleh itu saya mengiru supaya kerajaan menambahkan peruntukan kepada Kementerian pelancongan supaya kempen Tahun Melawat Malaysia 2026 dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan dan mencapai sasaran yang dianjurkan. Dengan kata-kata ini, saya mengukung bajet 2026. Terima kasih Yang Berhormat Stampin.